الله رضي الله عنهما قال جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال وذنوباه وذنوباه فقال هذا القول مرتين أو ثلاثا فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم قل اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبي ورحمتك أرجى من عندي من عملي فقالها ثم قال عد فعاد ثم قال عد فعاد فقال قم فقد غفر الله لك رواه الحاكم سيدنا جابر بن عبد الله رضي الله عنهما مروياً بعوى seorang lelaki telah datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu berkata, aduhai dosaku, aduhai dosaku. Dia mengatakan itu sebanyak dua atau tiga kali. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ucapkanlah, ya Allah, pengampunanmu lebih luas daripada dosaku dan rahmatmu lebih aku harapkan daripada amalanku sendiri. Lelaki itu telah pun mengucapkan ucapan itu. Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, ulang lagi. Lelaki itu pun mengulanginya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ulang lagi. Lalu lelaki itu pun ulangi lagi ucapan itu untuk kali yang ketiga. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bangunlah. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah mengampuni. Riwayat